Hai. So apa khabar rakan-rakan sekalian? So dah tahu zaman COVID ni kita memang guna semua online gitu. So memang kita dah cukup terkenal dengan app Zoom ni. So macam mana kita nak join Zoom meeting dalam masa 3 minit? Dengar tak tu? 3 minit je. So gitulah. So pertama sekali kita pergi Play Store dan kita tekan kat atas ni, tekan Zoom. Tekan Zoom, lepas tu dia keluar macam ni, Zoom Cloud Meeting. So kita tekan tu, kita tekan install. So sekarang ni dia tengah install app tu, so kita tunggulah sekejap ya. Pada masa yang sama, jangan lupa like, share dan subscribe video ni kalau korang tahu orang yang sama macam korang, tak tahu macam mana pakai app Zoom ni, tak tahu macam mana join Zoom meeting. Tolong share video ni ke mereka dan jangan lupa subscribe ya. Subscribe tu penting untuk kami ya. Thank you. So sekarang dia tengah install. Okay, dah install ni. So open. Macam ni lah rupa app dia. So pergi balik kepada message, mesti kawan ke cikgu ke bos ke mentor korang mesti ada hantar link tu. So kita pergi ke link tu. Ni link saya. So tekan join Zoom meeting, tekan pada link tu. Tekan link ni, dia akan keluar kat tu pairing meeting dan connecting. So sekarang ni dia dah connect. Dan ke bawah ni ada start video. Kalau korang tekan start video ni, maksudnya muka korang tu visible lah. Nampak tak tangan saya? So muka korang tu tak akan visible ke orang yang masuk meeting ni. Kalau korang tekan stop video, dia tutup balik. So ke bawah ni ada juga mute, unmute. Kalau korang mute, korang jerit lah. Jerit ke at the top of your lung pun, mesti tak ada orang yang dengar ke dalam meeting tu. So tu, unmute tu, bila korang time nak cakap je lah. Okay. So kat sini participant korang nak tengok kawan korang, bos korang dah sampai ke tak. Kat situ tekan more chat. So kat sini ni kalau kita dah mute kan, macam mana kita nak communicate kan? Tak orang tu cakap salah ke, cakap betul ke. So kalau kita nak letak apa-apa emoji pun boleh je letak kat chat ni. So ni macam kita silent chat lah. So itu je tutorial kita pada hari ini. Thank you so much. And jangan lupa subscribe dan share video ni kepada orang yang kurang rasa tak tahu nak join Zoom ni. Thank you kawan. So bila nak keluar daripada Zoom meeting ni, tekan end. Leave meeting.